Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Boto Nganjuk, berasal di Kampung Selimut, lahir juga di Kampung Selimut. Saya ini pertama yang penduduk Holani memeluk umat Islam, saya punya anak ialah Najri. Dan kemudian tahun 80-an kami semua keluarga bersama-sama untuk memeluk umat Islam. Bertempat ramai menganut umat Islam untuk keamanan sendiri mereka. Okay. Perlu atau tidak sekolah di sini dibuat? Sebab sekarang ini sudah 300 lebih penduduk Islam. Jadi kita perlu atau tidak untuk mendapatkan sekolah agama? Untuk kita minta kepada pihak yang berkaitan. Saya rasa bagi pendapat saya memang perlu, kerana sekarang ini bukan saja 300 lebih, malahan 300 ke atas sekalipun memang ramai. Jadi saya rasa pihak agama sekolah agama Islam di Kampung Selimut ini ialah perusahaan. Melihat kepada Islam menyeluruh di Sabah, orang-orang mu'alaf, perlu atau tidak kita minta kepada pihak kerajaan untuk melantik senator di kalangan mu'alaf, wakil sebagai jurucakap di pihak atasan? Dari segi pandangan saya rasa sekarang ni dari segi mu'alaf seluruh Sabah memang sangat perlukan melantik satu senator ataupun apa yang pihak berkenaan, supaya dapat menghubungi kepada mereka-mereka yang berkenaan.